Dia nak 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 lempar-lempar je. Fentanyl, fentanyl, fentin pula. Ini handphone saya di panas teruk. Kamu letaklah tisu, ambil tisu, ambil air paip, letak dekat belakang phone. Fatim, terima kasih. Bazil. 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 Kau ambil tisu, Zil, ambil tisu, ambil letak air kat belakang tu, letak kat belakang phone. Ambil kain, pasangkan, tak pegang phone. Tak pegang phone. Masa dia meletup yang pun kau. Aku end lah. Tak, mana masuk. Dia akan pilih rumah dia tu. Tadi tengku. Ui, dragon! Wah! Apa ni? Saya tiba-tiba dragon tadi. Ke tadi punya? Tadi punya siap. Handphone kau dah panas tu, Di. Tadi punya. Itu macam cerita apa punya dragon lah. Sengkong. Kau dah dapat. Handphone kau lembab lah macam tuan. Pasal eh? Position, terima kasih. Handphone dia pun lembab lah. Ingat? Ingat? Thank you, Cha. Thank you, Kak Fida. Thank you, Tengku Panglima. Oi, Tengku Panglima bagi apa ni? Mystery Firework. Eh, Bazir, 75,000 tu. 75,000 kan? 75,000 tu. Takde, takde keluar apa-apa pun. Astaghfirullahaladzim, 75,000 tu kat sini. Aku buat lagi tak keluar apa ya? Pun lembab. Doh, serius tak ada keluar apa-apa dan tak keluar apa-apa. Masalah tak keluar apa-apa dan. Kak aku keluar. Sumpah. Kak aku keluar. Sumpah. Apa 75,000? Buka kat iPhone kau lah. Buka kat iPhone kau. Buka kat iPhone kau. Aku dah block Zedi. Dorong ni. Barulah Izaidi. Anak sangat wajar, wajar. Tadi, tadi tak keluar yang dia bagi tu. Tengku Panglima bagi. Ya ke? Tak keluar apa dia bagi. Uish. Apa poin aku sampai 75,000 ni? Ya, yeah. Tadi lagi banyak. Muka aku dia menang ni, kau tak tadi. Dan muka aku lah di. Tengku, thank you, thank you. Cakap Fida, thank you. Okay Dan, ni kau kalang kau kena shift tau. Hai? Tiba-tiba gila ke apa? Ish, Limas lah tak dat. Kau tak, kau tak ni ni. Kau tak, kau tak. Mengali dah kau. Mengali ya? Haa. Kau nak Colgate? Pada ni? Tak ya. Ni apa benda ni? Merah eh? Pada siut. Biri-biri miskan sudah. Dah macam aku rasa. Ya boy. Haa dah ni. Eh Dan, bibir dia pink tu, geram tu tengok. Gosok pakai Colgate. Eh, pak, letak je, letak tepek je. Letak tepek lah. Dah. Wah, rasa pelik lah. Syairah, suka. Suka Syairah, suka. Handsome dulu. Dia dah mengatur dah. Tahu. Okay, Dan, kau kalah Dan. Kau kena share pula. Dan, kau kena share pula Dan. Kau tiba-tiba pula punishment dan share. Time dia, dia seorang shift. Apa yang dia list 9 pun dia expect. Ya Allah, Tengku banyak yang Tengku bagi. Kenapa dia pula ni? Oh, tadi kau dapat ni. Apa ni? Keluar-keluar harimau bunga pit. Tadi dah baru keluar. Handphone pun lembab. Panas handphone kau. Ika keluar ni? Eh? Ya, kau kata ni tadi tak keluar tempik. Tengku. Tak. Dia, kau tengok lah poin berapa detik. Dia bagi banyak kali. Thank you Tengku Panglima.
Ya Allah banyaknya. Teng, teng, thank you, teng. Thank you, teng. Eh, banyaknya. Boleh tak? Wah, tengku sebentar. Ya Allah, tengku, tengku, tengku. Banyak. Apa banyaknya kan? Jom beri sekali ni. Kali ni kau shift. Kau shift bulu kening kau. Budak dia lah, budak dia. Kenapa panas ke? Panas ni, dia lag. Tak ada dia kan? Tak ada. Oh, banyak dia masuk. Ya Allah, banyak gila. Sekejap, sekejap. Kau try nak pergi. Datang apa dapat tu? Kau dapat. Dia lari. Dah lagi. Eh, Di. Korang. Dekat tempat korang nak tanya kan. Shavo ni berapa? Saya nak jual lah kat Jadi. Di, harga. Dia. Kepala otak kau. TTU. Sekejap, tak benda aku kalau nak baca komen sekejap. Benda kau tak ada benda ni, kau tak buat punishment kau, Di. Tengku, thank you, Tengku, Pudik, Spek, Tahniah, Di. Tahniah apa, Kak? Saya kalah, Kak. Tapi, Kak, thank you so much. Semua yang bagi tadi, thank you so much. Sama ada filter tak pun sebab tadi saya gosok gigi. Aduh, dia mensem doh. Saya gosok gigi. siapa yang lelaki eh? Siapa yang lelaki? Tips dia kalau korang tak pakai lip balm ke apa, tips dia gosok gigi dan gosok gigi tu letak ubat gigi, gosok bibir. Bom boleh. Dan dia just menang. Memang ada lah benda tu. Tak, Idan duk main aku punya. Dia tukar jadi beruk, dia tukar jadi bibir warna pink, dia tukar kepala jadi kecil. Oh, tadi bukan kau lah. Tapi dia pakai handsome tadi. Okey dah. Sama tadi. Tadi dia macam gerak. Sama je lah. Lag. Cakap thank you je, orang cakap handsome tu. Alhamdulillah. Azamin Fadli Robi. Tak kena dengan rambut baru. Ah, semua benda lah tak kena dia ni. Sebab ni kot. Ni left cari jodoh juga ke? Ai. Cari jodoh. Eh ni. Korang gosok pakai Colgate. Tapi jangan gosok kuat-kuat. Gosok kuat-kuat nanti.